Ye plawanan pusingan akhir ke layakan Piala Asia 2019 antara Korea Utara dan Malaysia yang dijadualkan pada 8 Jun ini di Pyongyang ditangguhkan sekali lagi ke satu tarikh yang lain. Konfederasi Bola Sepak Asia AFC dalam kenyataannya hari ini menyebut keputusan pendangguhan dibuat berikutan ketegangan diplomatik antara kedua-dua negara. Jelas kenyataan itu lagi, tarikh baru bagi perlawanan tersebut ialah pada Khamis 5 Oktober 2017. Tarikh baru itu dipilih berdasarkan kesesuaian kalender Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Penangguhan tersebut merupakan yang kedua selepas perlawanan asal 28 Mac dijadualkan semula kepada 8 Jun ini. AFC terpaksa mengambil kira faktor keselamatan berikutan situasi semasa di ibu negara Korea Utara ketika ini.